Industri sawit negara merupakan industri yang paling terdedah masalah kekurangan tenaga buruh. Kajian Institut Penyelidikan Kazana KRI mendapati faktor tenaga buruh bakal memberi kesan ketara kepada industri berkenaan berbanding penurunan harga global. KRI menjelaskan penularan COVID-19 dalam kalangan pekerja asing perladangan akan memberi risiko terhadap prestasi industri tersebut. Pengurangan buruh sebanyak 30% daripada para semasa akan menyebabkan pengeluaran menurun hampir separuh. Justru peserta industri perlu mematuhi sepenuhnya prosedur operasi standard COVID-19, menambah baik perumahan pekerja selain menerapkan pendigitalan bagi mengurangkan penggunaan tenaga kerja dalam proses pengeluaran. Kajian sama turut mendapati sokongan pembangunan kepada pekebun kecil akan memberi impak besar ke atas pulangan per hektar berbanding estet. Ini sekaligus menjana pertumbuhan inklusif, agihan setara selain memastikan kelestarian industri sawit.